Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zah Vlog. So, hari ni kita nak buat sedikit reaction trailer tentang trailer Godzilla versi negara Jepun. Diorang ada keluarkan trailer yang agak berlainan sikit berbanding international version. So, kejap lagi kita akan buat satu reaction. But first, di sini Zah ingin mengumumkan bahawa Zah Vlog, Pure Pixels, Buzz Pop bakal mengeluarkan dua buah t-shirt terbaru yang ada berkena-mengena dengan Godzilla versus Kong, di mana kami keluarkan dua versi baju, design A dan juga design B. Design A adalah kolaborasi Zah dengan bersama dengan Buzz Pop. Kami menggunakan meme yang sangat popular digunakan, iaitu Mothra relevance to Batman versus Superman. Even bawah tu pun ada Dawn of Monsters. So kita orang nak bagi homage kepada Batman versus Superman tapi dalam tema Godzilla versus Kong. So itu adalah design yang pertama. Untuk design yang kedua pula adalah satu kolaborasi bersama dengan seorang pelukis komik tempatan, iaitu Rosh Faizal Rosh Arifin, dan dia sangat popular dengan gambar poster Thanos Bay. Dia pernah buat benda tu dan viral. Tapi untuk kali ni Zah nak berkolaborasi dengan dia, nak bersama-sama dengan Pure Pixels untuk mengadakan satu t-shirt eksklusif design daripada dia. Kalau korang tengok kat luar sana, dia ada dalam versi black and white. Tapi untuk baju punya version, Rosh Faizal telah menyediakan design bersama dengan full colour sekali. So sangat special baju ni. Dia sendiri telah design baju ni dan juga colourkan baju ni. Setiap pembelian baju ni pun akan diberikan share kepada Rosh Faizal juga. Korang dapat support diorang melalui membeli baju ni, ataupun korang boleh follow dia punya Instagram, Facebook dan juga Twitter. Okay, so korang boleh pergi dekat bahagian description, ada link Shopee kat situ. Korang beli melalui Shopee. InsyaAllah benda ni adalah pre-order, dalam masa 15 hari akan dah siap baju tu. Okay, dan untuk kualiti baju pun korang jangan risau. Memang Zah pilih kualiti yang paling terbaik, iaitu Reliance Premium. Dan juga depan adalah printing sebesar A3 dengan method DTG, iaitu direct to garment, which is print directly ke atas t-shirt. Kualiti printing tu bukan macam silk screen ataupun heat press ke apa ke. So memang kualiti dia memang dijaga. Dan belakang juga ada logo Pure Pixels, Zah Vlog dan juga Buzz Pop. Ada variasi juga daripada size XS sampailah 5XL. Dan juga korang boleh pilih sama ada nak short sleeve ataupun long sleeve. Okay, dan untuk hari ni sahaja, untuk satu hari sahaja, ada promosi. Harga asal dia bermula daripada RM55, tapi untuk hari ni sahaja, selama 24 jam Zah bagi promo untuk kurangkan harga dia sehingga bermula RM45 sahaja. So memang sangat istimewa promosi ni. Dan juga kalau korang nak beli dua-dua baju sekali pun dapat promosi juga. Ada lagi satu option, membeli dua baju terus dengan harga RM80, korang dapat jimat RM10. So yeah, kalau korang berminat untuk membeli baju tu, korang boleh pergi dekat bahagian description, tekan link Shopee kat situ, korang boleh shopping kat situ. Dan yeah, jom kita tengok trailer Godzilla version Jepun. Aku sumpah daripada hari tu lagi aku simpan trailer ni, aku tak tengok-tengok, semata-mata aku nak release sekali dengan launching baju ni kan. Aku tak bayangkan kalau tak tengok kat wayang. Holy shit. Gila babi lah. Ui, sumpah dengan kalau kau, okay, alang-alang tu aku nak cerita pasal trailer yang hari tu aku react. Ada satu moment tu aku tak perasan sebenarnya masa aku tengok, masa aku buat reaction tu. Tapi selepas tu banyak gila orang komen yang ada Mecha Godzilla punya bayang-bayang kat belakang tu. Aku macam, what? Ada Mecha Godzilla? So itu pun banyak teori diorang buat kan. So memang aku, sumpah aku tak sabar. Oh my god, aku harap kita dapat buka lah cinema sehingga apa, sehingga apa, sebelum Godzilla vs Kong ni keluar kan. Aku, kalau tak tengok kapal ayam tu rugi siut. Especially Godzilla dengan tu Justice League Snyder Cut. Aduh, sayang lah kalau tak tengok Power Gum. Sumpah dia punya film blockbuster kan. Kalau tengok kat IMAX tu, gila babi, gempak siut, bergembang belum.
So yeah, itu apa pandangan you guys tentang trailer Jepun, version Jepun untuk Godzilla vs Kong ni. Kalau korang berminat beli baju kolaborasi Zah bersama Buzzpop dan juga Rush Faizal tu, korang boleh pergi dengan link dekat description bawah, link Shopee. Itu sahaja untuk hari ni. Thank you very much for watching. Jumpa lagi pada Zah Vlog yang akan datang. Thank you. Alright, Zah ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua subscriber yang sudi join channel Pure Pixel sebagai member, bermula daripada sponsor iaitu Zul Fadli, The Cracks Crew, Exxon Jazz dan juga Sila Edwin. Thank you very much guys kerana sudi sponsor channel Pure Pixel. Dan juga kepada 4K Blu-ray members, Muhammad Mirzan, Arafendi, Abdul Malik, Harun Azfar, Yamin Iqbal, Idul Zena Junior, Syamsul Edino, Mat Run Channel, Rosli 321, Not Mino, Wan Ikwan Manso, Muhammad Fatih, Shazwan Wan, AMZ, Mr. Lufman, SMEZ Studios, Glow, Abang Raya, Zamratul, and Mikael, Zaluran Nawak Channel, Muhammad Faiz, K. Sablihan, Asif, Hafizi, Wan Hadi, Fahmi Roslan, Khairul Azmi, Mat Manota, Syarul Rashid, Roborock Film Production, Saddam Hajiji, Izzuddin Sharif, Chad Feras, Fikri Khalid, Ahmad Mustaqim, Aiman Maz, NVR STL 304, Hazri Exerol, Aiman Hans Channel, Amirul Syafiq, Abdul Muttalib, Rehan Iskandar, Muhammad Amirul Naim Raduan, Sarah Makris, Joki Jostal, Syafiq Apendi, Lukman Zubli, Najib Nazruddin, Nur Syafiq Sempoy, Azmi Muhammad Nur, Suresh Govinda Sami, The Flying Changers, The AG Shop, Firdaus Azman, Arase, Adi Rafiuddin, Aiman Shahidi, Dahni The Craft, Syahid Shazwan, Sarudin, Alif Zahir, Minamian, Shazwan Anik, Khan The Entertainer, Ikwan Adli, Kaito Muhaimin, Rafi Nurijal, Muhammad Badri, Haris Daniel, Travis Luke, Airil, Anak Mat Negeri Seminan, Dak Sapit, Muhammad Faizman Fauzi, Muhammad Hazim, Tinus Official, Omar Abdul Aziz, Amir Firdaus, Erwin Bartolomi, Muhammad Uzair, Muhammad Syafiq, Muhammad Akmal, Muzaffar Shah, Zui 1985, Muhammad Firas bin Rahman. Dan juga kepada semua Blu-ray members dan juga kepada DVD members kerana sudi subscribe ke channel Pure Pixels dan juga join sebagai members channel. Minggu ni kita ada satu video khas yang Zaf terangkan apa yang terjadi pada tahun lepas, iaitu Zaf dijemput untuk menjadi panel. Panel apakah? Korang kena join dulu membership. InsyaAllah next week Zaf akan keluarkan video special, video yang pernah Zaf take down pada tahun 2019. Video apakah? Jangan lupa untuk join membership Pure Pixels dan jangan lupa untuk join group Discord. Korang boleh tekan kat tab membership dekat channel Pure Pixels. Dekat situ memang ada tulis semua perks dan juga ada link untuk korang join group Discord. Okay, jangan lupa untuk join group Discord. Thank you.